ni aku lampirkan borang join fans Newcastle United. Tak salah kalau baru nak start sokong, tapi jangan tiba-tiba mengaku kau dah lama sokong kecuali kau betul-betul fans Newcastle dari zaman kegelapan. Yang selebihnya semua lalang. Satu lagi, ini adalah official page fans Newcastle United kat Malaysia yang tak ramai tapi aktif selama ni lah kan. Namanya Tun Ami Malaysia. So kalau nak berita sahih berkaitan dengan Newcastle, kau boleh visit page ni lah. Yang lain aku rasa tak pernah wujud sebelum ni. Tanggal 8 Oktober, tarikh aku takkan lupa sampai mati. This is unreal bagi aku. Betul ke benda ni jadi atau aku sekadar mimpi weh? Dah 39 tahun aku hidup, cuma ada beberapa kali je aku mungkin menitiskan air mata atau meremang bulu roma kau-kau. First masa Newcastle relegate kali pertama, lepas tu kali kedua, third masa aku kahwin, dan fourth masa anak aku lahir. But now aku dah dapat merasa sekali lagi apabila diumumkan secara rasmi take over Newcastle United oleh Pak Arab dan kita bebas selepas 14 tahun seksa di bawah pengurusan dan pemilikan Mike Ashley. Bayangkan guys, 2 kali relegated ke Championship. Nama-nama Steve Jokinya, Big Sam, John Carver, Steve Bruce, semua jenis manager yang Newcastle ada setiap musim sekadar buat aku tengok bola untuk bersaing tempat 15 hingga 20 je semata-mata. Aku tak pasti orang yang support team Big Six boleh faham perasaan sebenar fans Newcastle United yang dah sebenarnya lama seksa, dan kita tak expect pun owner kaya masuk. Kita tak kisah janji ada perubahan, janji ada owner baru. Itu je sebenarnya kita meraihkan. Sebab ramai duk kata fan Newcastle meraihkan cara macam menang EPL. Of course, sebab 14 years kau di bawah pengurusan ataupun owner yang memikirkan semata-mata Newcastle ini adalah platform untuk bisnes dia semata-mata, bukan untuk menaikkan kelab. So that's why aku rasa kita orang semua overexcited bila take over tu berlaku, bukan disebabkan owner tu Pak Arab ke kaya ke, tapi sebab kita dah bebas. Akhirnya kita dapat juga kelab kesayangan kita balik melalui pembelian bernilai 300 juta pound oleh PIF yang dikenali sebagai Public Investment Fund dari Arab Saudi, yang dimiliki oleh Mohammed bin Salman, putera mahkota Arab Saudi, bersama dengan PCP Capital Partners dan Ruben Brothers Sports dan Media. So dia punya breakdown ni macam ni: 80% PIF, 10% PCP Amanda Stavely, Ruben Brothers 10%. Okay? Minat dari mereka diketuai Amanda Stavely ni bermula sejak 2017. Namun banyak halangan dan dugaan paksa dilalui sebelum kita sampai ke fasa terakhir sekarang. Apa yang aku nak kurang faham adalah fans Newcastle seperti aku yang dah follow dan support kelab ni sejak tahun 1995 selama 26 tahun tak pernah mengharapkan trofi, main dekat UCL ke ataupun world class player dalam tim aku. Permintaan kita orang simple je. Kita nak kelab kesayangan kita ni ada ambition, ada main entertaining football. So bila aku stres, aku mampu release bila tengok tim aku main. Kita cuma nak kembalikan maruah kelab kita yang pernah dikenali sebagai The Entertainers kita lewat 90-an. Okay, so apa yang kita dah tahu sekarang? Musim lepas cerita berkaitan takeover Newcastle ni bertiup kencang apabila offer dari PIF, PCP dan Ruben Brothers ni diketuai oleh Amanda Stavely bersama dengan Ruben Brothers dan wakil ataupun director PIF Yasir Al-Rumayyan berganding melakukan offer sekitar 300 juta pound. Namun tentangan hebat babe dari beIN Sports dan ramai lagi pihak lah, termasuk pengurusan Big Six yang membuka aib pemilik dari Saudi ini dalam kes melibatkan rekod kemanusiaan, piracy, cinta rompak, BOutQ network yang disebarkan secara haram meluas di Arab Saudi. Premier League mendengar keluhan semua pihak dan membuat keputusan untuk menolak tawaran PIF untuk membeli Newcastle United dari pemilik Mike Ashley ketika itu. Sejak tu ada kes mahkamah yang bermula sebagai bantahan Mike Ashley terhadap tindakan Premier League yang menolak tawaran tersebut tanpa asas atau bukti kukuh, dengan harapan jika menang kes tersebut di mahkamah, ia mampu mengubah nasib takeover ni jadi on balik. Kes mahkamah masih sebenarnya berterusan dan dijadualkan ikutkanlah bersambung bulan Januari nanti. Namun apa yang berlaku di belakang tabir adalah usaha Mike Ashley bersama pemilik-pemilik baru ni ketika itu untuk merencanakan sesuatu pelan untuk mendapatkan persetujuan Premier League untuk menerima tawaran tersebut dan menjual Newcastle United kepada PIF, PCP dan Ruben Brothers Sports and Media. Antara halangan utama adalah penglibatan secara tak langsung Mohammed bin Salman atau Saudi State Government itu sendiri dalam takeover Newcastle. Sehubungan itu, mereka telah memutuskan untuk meletakkan Amanda Stavely dan Yasir Al-Rumayyan selaku wajah-wajah yang akan memimpin PIF dalam era baru Newcastle United tanpa campur tangan dari kerajaan Saudi dalam kontrak yang telah pun dimeterai. Kedua, selama ni beIN Sports juga diharamkan untuk menyiarkan perlawanan EPL di Arab Saudi selama 4 tahun setengah, tak silap aku. Sejak berita takeover ni muncul, beIN Sports meminta keputusan Arab Saudi itu diterbalikkan dan membenarkan mereka menyiarkan perlawanan secara streaming ataupun live stream di Arab Saudi.
Ketiga, isu piracy atau cetak rompak perlawanan EPL yang disiarkan melalui Be Out Q di Arab Saudi, akhirnya mereka mencapai kata sepakat dengan beIN Sports dan secara tak langsungnya Premier League untuk menyelesaikan semua kemelut melibatkan kedua-dua pihak ini, Qatar dengan Arab Saudi kan, dengan menutup streaming secara haram melalui platform Be Out Q ni dan membayar pampasan sekitar 1 bilion untuk menanggung kerugian dialami beIN Sports kerana tidak dapat menyiarkan perlawanan-perlawanan EPL secara langsung melalui live stream di negara Arab Saudi. So itu antara faktor utama kenapa persetujuan luar mahkamah telah dilaksanakan dan kenapa ia berlaku begitu pantas tanpa aku sendiri sedari di belakang tabir. Apa yang boleh aku katakan dekat sini adalah Newcastle United kini dimiliki PIF sebanyak 80% yang Pak Arab lebih 320 bilion tu yang kita semua tahu. Sebagai konteks itu adalah lebih 10 kali ganda kekayaan Sheikh Mansour yang memiliki Man City dan 2 kali ganda mengatasi Nasser Al-Khelaifi yang memiliki PSG. Ikut kajian aku Ramai melihat Newcastle United bakal menjadi the next Manchester City, tapi bagi aku lebih mengharap infrastruktur diberikan perhatian terlebih dahulu, seperti training center Newcastle dekat Benton, Academy Newcastle itu sendiri yang kita banyak menghasilkan player-player muda yang baik tapi tak diketengahkan dalam first team pun. Dan paling penting tukar pengurus kelab tu, itu yang paling penting. #Bruce Out tu wajib, aku dengar review akan dilakukan dan tak lama dia akan ada dekat situ. So of course kalau kau tanya aku siapa yang menjadi manager dalam radar, dengan cerita Lampard, Conte, Zidane, semuanya dalam perhatian awal sekarang ni. Selain investment yang akan dilakukan dalam Januari transfer window nanti, aku rasa perjalanan masih panjang kerana kau fikir balik, Man City pun ambil masa 2-3 season sebelum betul-betul muncul sebagai pencabar tata EPL. Apa yang aku tahu, pemilik baru ni akan mengembalikan kepercayaan kepada fans dan secara tak langsung memberi semula kepada bandar Newcastle itu sendiri yang memerlukan pembaharuan. Semua aspek akan diberi penekanan untuk menjadikan Newcastle United satu force kembali dalam dunia bola sepak seperti mana lewat 90-an sehinggalah early 2000s di bawah kendalian Kevin Keegan dan Sir Bobby Robson kali terakhir Newcastle layak ke UCL dan merupakan pasukan top 4. Cerita bab Mbappe dengan Haaland tu slow-slow lu. Semua kena hold lu, let lu, sebab kena faham juga faktor geografi di mana terletak di Newcastle di UK. Owner pun dah cakap nak slow and steady, bukan jenis PSG main borong Newcastle terletak di bahagian utara England dan berdekatan dengan Scotland sebenarnya. Cuacanya jauh lebih sejuk berbanding London, Manchester dan lain-lain. Itu sebabnya masa Griezmann bergurau dengan Mbappe pasal nak beli Mbappe dalam permainan Football Manager tu, masa Euro tu, Mbappe kata bukan sejuk ke kat sana. So biasanya susah untuk menarik pemain terbaik dunia ke utara England. Apa yang aku jangkakan, kemungkinan bayaran premium lah bab gaji dan transfer fees harus dilakukan untuk menarik minat pemain-pemain bertaraf dunia dan of course pelan jangka masa panjang Newcastle United itu sendiri di bawah pengendalian pemilik baru dari Arab Saudi ini. So tak payah letak dream team semua dululah. Sebab City dulu start dulu pun ambil Robinho je mula-mula kan. So kita pelan-pelan kayuh sebab konsortium baru ni pun dah cakap nak slow and steady. Macam aku cakap tadi, build Newcastle United kembali ke puncak level di mana kita akan mencabar untuk major trofi. Wow, aku tak sangka aku akan menyebut trofi dan Newcastle dalam satu ayat yang sama. Ada yang tanya aku, kenapa diorang pilih Newcastle? Well, fans paling passionate yang menganggap Newcastle United itu ibarat agama dekat St James Park, dekat Newcastle, dekat Tyneside. Selain fanbase Liverpool dan Man United yang besar dekat England, setahu aku Newcastle United mempunyai fans paling ramai yang setia dan memenuhi stadium setiap minggu dengan jumlah purata 50,000 penonton. Dan ini berdasarkan prestasi kita yang jauh berbeza dengan klub-klub elit seperti Man United dan Liverpool yang dah banyak menang trofi dan berada dalam kedudukan top 4 hampir setiap musim. So bayangkan kita dapat maintain fanbase seperti itu dengan klub yang struggling setiap musim. Pendek cerita, takkan ada kes macam Pep merayu so fans datang tengok game Premier League selepas hanya 38,000 fan City muncul dalam perlawanan UCL lawan Leipzig tu. Bandar Newcastle ni mempunyai antara penduduk paling peramah dekat England sebab aku sendiri pernah ke sana. Lebih kurang 3 kali. Kau pergi tengok FB aku, ada gambar-gambar lama. Selain itu, stadium dan prasarana pun dah terbaik, dah sedia ada, walaupun aku dengar diorang nak buat pembaikan stadium, ubah suai dan sebagainya. Oh, satu lagi, seburuk-buruknya Mike Ashley dulu, dia tak pernah letakkan klub Newcastle United ni dalam kedudukan kerugian. So maknanya itu pun satu prospek yang menarik dari segi keuangan yang menarik minat Pak Arab ni lah. Mungkin faktor Mike Ashley kedekut selama ni, faktor kita tak ada dalam situasi kerugian. So semua ni antara prospek dan faktor utama lah kenapa Newcastle menarik perhatian Pak Arab ni. Newcastle merupakan klub dengan sejarah tersendiri dan berskala besar dalam pelbagai aspek kalau dibandingkan dengan mana-mana klub EPL lain.
selain top 6 yang kita kenali. Masa depan Newcastle United aku nampak dengan kemasukan PIF atau kewangan dari Sovereign Wealth Fund dari Arab Saudi ni akan membantu menyelamatkan kita musim ni, dan secara tak langsung ni berbelanja besar dalam Januari transfer window. Aku dengar dekat 200 juta untuk memulakan revolusi baru ikut piawaian FFP. Aku tak nak overexcited lagi. Ikut apa yang aku tahu, diorang tak plan nak gegar terus, tapi perlahan-lahan lah berbelanja secara bijak untuk membawa klub ni ke level di mana kita akan beraksi di UCL dan mengejar trofi major. Aku rasa bagaikan mimpi lagi ni, susah nak telan ataupun accept apa yang baru berlaku. Pendek cerita, nak ikut template Sheikh Mansour lah dekat Man City di kawasan timur Manchester. Dari segi investment, bukan sahaja terhadap klub tapi kepada bandar itu sendiri. Apa-apa pun guys, untuk perbualan lebih panjang, lebih detail, jangan lupa layan BDB Khamis 14 Oktober 8.30 malam di Astro Arena 2, dan follow aku dekat Burn TV, dekat Instagram aku @burnaf1 untuk segala perkembangan lanjut berkaitan Newcastle United Premier League selepas ini. Like, share dan subscribe please guys. Kalau konten ni ada bagi pencerahan kepada korang, macam biasa raikan pendapat berbeza, agree to disagree kalau perlu. This is Burn TV.